Assalamualaikum, selamat petang. Welcome back to my another vlog for today. Petang ni hujan, so petang ni kita akan bercerita-cerita lagi tentang bajet belanjawan Malaysia tahun 2021. Petang ni hujan, sekarang ni masa saya rekod video ni dalam jam 4. So saya pun pulang, keadaan pakan papar pun sunyi petang ni sudah. Jadi seperti mana tajuk yang saya cakap tadi, so pada 26 hari bulan, hari Kamis yang lalu. So hari ini saya rekam video ni adalah hari Sabtu, dan video ni akan keluar pada esok hari Ahad, yaitu pengulungan belanjawan kewangan untuk Malaysia untuk tahun 2021. Dan Alhamdulillah belanjawan itu telah pun diluluskan. Dan dua perkara yang paling dinanti-nantikan oleh sebahagian besar daripada rakyat Malaysia, yaitu KWSP dan moratorium. Dan KWSP telah membenarkan untuk pencarum dia mengeluarkan 10,000 daripada akaun satu, dan moratorium juga diberikan kepada M40 secara automatik dan B40 secara service ratio. Biralah buat kita semua yang terjejas dan terkesan disebabkan oleh pandemik COVID-19 ini, termasuklah saya sendiri. Kalau kamu tengok blog-blog saya selalu bercerita. Blog-blog saya sekarang ini, saya selalu bercerita, saya selalu berkongsi macam mana terkesannya saya dengan pandemik yang berlaku sekarang ini. Pendapatan sememangnya merosot. Yang saya ingat ada 4-5 video lagi. Itu mungkin video tu saya sudah schedule kan, so mungkin dia akan keluar dalam minggu-minggu yang akan datang. So saya kalau ada isu-isu yang semasa, saya akan terus buat video. So mungkin besok tu memang ada satu video saya sudah kasih schedule, saya akan tukar lah video ini, saya akan masukkan pada esok. Jadi ceritanya berbalik kepada cerita tadi, sememangnya saya teramat-amat terkesan lah, seperti mana yang anda tengok dalam video-video saya sebelum ini dan video-video saya akan datang. Saya memang bercerita tentang betapa merosotnya pendapatan saya sejak PKPB ini. Bukan lagi sejak PKPB ini, sejak daripada PKP hari itu sudah beberapa bulan, ada 2 bulan lebih saya memang tidak kerja. Dan apabila PKP mula dilonggarkan juga, keadaan memang betul-betul berubah lah. Pendapatan memang betul-betul jatuh drastik. Dan sekarang ini kita berada di fasa kedua PKP B. Sememangnya keadaan dia teramat-amat terasa. Sebab itulah saya kongsikan cerita-cerita tu, supaya kita semua tahu kan betapa terkesannya golongan-golongan yang macam saya. Itu cerita saya, belum lagi cerita-cerita orang lain. Contohnya driver Grab, driver taxi, driver bus, belum lagi cerita-cerita mereka-mereka yang berjual di tamu yang sudah sekian lama tidak berniaga. Belum lagi cerita mereka peniaga-peniaga kecil kan. Jangankan peniaga kecil, peniaga-peniaga besar pun saya rasa terkesan pada ketika ini. Apa yang berlaku sebenarnya pada ketika ini adalah kuasa beli rakyat Malaysia itu sudah mula menurun. So contohnya lah saya sendiri kan, apabila pendapatan saya berkurang, so maknanya saya pun terpaksa mengurangkan pembelian. So saya akan beli benda-benda yang penting, contohnya macam susu anak saya. Jadi itulah yang berlaku sekarang ni. Ramai yang tiada kerja, dan ada yang ada kerja pun pendapatan mereka sudah berkurang. Tiada allowance, tiada OT. Dan ada juga yang bekerja macam saya ni, yang terjejas teruk, pendapatan yang teramat-amat sikit. So ini kuasa beli telah pun mula menurun. Mereka yang masih ada kemampuan pada ketika ini juga memulakan langkah untuk berjimat cermat, sebab takut-takut kalau keadaan yang berlaku sekarang ini berpanjangan. Tetapi seperti mana yang kita tengok pada pembentangan bajet itu, pembelian vaksin dalam pertengahan tahun hadapan, so bermakna selepas itu tidak adalah COVID ini, mudah-mudahan kan, mudah-mudahan. Tapi pada saya kesan ekonomi ini ianya akan berpanjangan sekurang-kurangnya untuk tempoh masa setahun. Jadi itu satu tempoh yang cukup lama lah. That's why lah saya amat mengharapkan kalaulah KWSP itu dapat kan, saya mau settlekan CCM kereta saya ni ada setahun lagi.
dia punya CCM. Jadi kalau settle sudah CCM, kalaupun pendapatan sehari dalam 30-20 pun masih juga hidup kan, tidak payah lagi bingung-bingung untuk bayar CCM. Dalam keadaan yang begini memang teramat-amat sakit lah. Macam mana kita mau bayar CCM. Memang betul ada moratorium kan, memang betul ada moratorium. Tetapi untuk tempo 3 sehingga 6 bulan. Jadi maknanya untuk selepas itu kita kena bayar juga kan. So dalam keadaan sekarang ekonomi yang tidak menentu ini adalah lagi selamat kalau saya dapat KDBLSP saya bayar lah. Nah, sebab saya yakin dalam tempo setahun selepas Covid itu keadaan masih juga tidak berapa oke keadaan ekonomi dia kan. Jadi begitulah harapan saya kan. Cuma harapan saya dengan KDBLSP itu janganlah terlampau, apa orang bilang, kalau nanti terlampau ketat itu ini perlu itu ini, confirm lah golongan yang macam saya ni dah dapat kan. Kalau dia mau minta itu ini kan, dokumen apa yang saya boleh buktikan yang saya ini pendapatan terjejas kan, melainkan video-video saya lah kan. Kalau kamu tengok saya punya video, kamu tahu lah apa kerja saya kan. Ada orang komen macam sebelum ini kan, ada beberapa isu lah saya buat kan. Orang komen tapi sebenarnya dia komen hanya tengok tajuk, tapi dia tidak tengok keseluruhan video. So dia tidak paham lah apa cerita kan. So kalau mau tahu apa kerja saya, tengoklah blog saya. Dan dalam masa yang sama jangan lupa subscribe, oke? Jadi begitu sajalah blog saya untuk hari ini. Jadi mudah-mudahan KDBLSP dan moratorium itu akan mempermudahkan sedikit kehidupan kita semua. Jadi terima kasih menonton blog saya hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kita akan bertemu lagi esok di blog saya esok. Saya Syamrin Madjani, Syamblog. Assalamualaikum. Bye-bye.